السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حيو Nama dia. Okay, so macam biasa kita di episod kedua di Games On. Macam biasa setiap hari Selasa 8 hingga 10 malam bersama saya Naimah dan saya Ashi. Yeah. So kita, minggu lepas kita ada guest Tapi Farah Sukma Ses. Yes, ada Iqmal. And hari ni siapa pula? Hari ni dia show already lain sikit sebenarnya Ashi. Asal? Sebabnya boleh dikatakan guest kita hari ini adalah, nak cakap part of life tu tidak, tapi part of ni jugalah. Okay. So hari ini kita invite guest kita, Futsal Sister IRKHS Championship. Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mungkin korang boleh kenalkan diri korang dulu ke? Okay, I'll have first. Okay, nama saya Sharifah Nur Rauha. Berasal daripada Perak. Kuliah IRKHS, major in psychology. First time I futsal. Kita nak cakap pula apa sukan kita minggu ni. Tadi dah mention futsal. Sorry. So Sister Raha, okay. Next, sister yang seterusnya. Okay, saya Sofia Suhaimi. Boleh panggil Pia. Saya majoring in English Language and Literature. Banol. Okay. Dan saya asal Kelantan. Yo. Do you need to speak? Okay, tak. Okay, boleh kejap. Okay. Right, so kita ada dua orang je. Kita sebenarnya sedang lagi menunggu dua orang lagi pemain futsal dalam team ni juga. Dia orang tengah on the way, dia orang ada hal tadi. So tapi tak apa, kita buat borak dulu dengan dua orang guest kita yang datang malam ni sekarang. Boleh. Sementara nak tunggu-tunggu, kita cheer dulu lah. Kita dah introduce apa gitu. Kita cheer dulu. So, dengarkan Najwa Latif sahabatku di IMFM Radio Campus Anda. Assalamualaikum. So, kita kembali lagi di slot Games On bersama saya Naimah dan saya Hashi. Yes. So, masih lagi menunggu dia lagi. Sampai-sampai juga. Okay lah. Kita borak aja dulu dengan orang ni. So tadi kita dah asis kenal-kenal. And kita nak tanya jugalah. Kita nak straight to the point terus. Salam tamat lah. Macam ni adalah first time korang main futsal ataupun dah lama terjebak dalam futsal ni? Okay, nampaknya yang first time tu saya lah yang jawab. Obviously saya first time. Okay. Saya first time main futsal. Memang tak pernah guna kaki pun main bola semua ni. Sama ni guna tangan je. Lailah dengan Kak Pia kita ni. Saya dah sebenarnya dah lama terjebak dengan futsal. Okay. Masa saya first year lagi. Sebab saya minat sukan kan. Sport is my passion. Jadi saya dah lama terjebak dengan futsal ni. Membuatkan saya lagi aktif main. Macam sister tadi dia kata first time game futsal. Macam mana boleh terjoin futsal ni? Yelah, part of DJ Imah selain. So DJ Imah yang ajak main dulu. And lepas tu ingatkan nak main saja je. Tiba-tiba masuk pula IRKHS championship tu. Tapi ni pun team kau juga kan? Yes. Macam mana kau boleh masuk futsal? RS yang rekrut aku. Dia pun daripada RS. Sebabnya kena RS ni dalam Kinara juga. Tiba aku jadi guest. Tiba sebab one of players, right? Okay. So maksudnya macam tu lah. RS rekrut aku and cuba untuk tarik Rauha masuk juga. So that's how RSFC is built. RSFC tu sepenuhnya nama kapten. Sebab you know what? Dia dah berjanji kalau menang, dia yang akan payung kita semua. Payung apa tu? Kelas vokal. Yes, okay. Kita je tahu kan? Kita je banyak. Okay. Okay, so nak tahu jugalah kalau macam sister Pia, okay. Macam mana boleh first minat untuk join futsal ni? Sebab kita banyak lagi macam kita tahu kalau sister akan ada banyak suka macam netball, badminton. Tapi macam mana boleh macam minat untuk join futsal?
Oh, sebenarnya saya minat je sukan mana-mana pun. Main netball dulu back then, masa saya sekolah saya main netball. Tapi bila masuk je U, kawan-kawan ajak main futsal, so saya on je. And kiranya saya jadi macam minat stay tu kan sebab ada kawan. So dah start macam tu, so it goes macam tu je. Berterusan macam tu je lah kiranya. Start dari kawan jugalah. Kawan jugalah ajak. Dini lah, dini dulu selalu lah ajak turun training apa semua. Sebab saya bukan jenis orang yang rajin training. Tapi bila dia ajak, so saya turun and then kita macam main-main macam tu kan. So yelah, ada kawan, ada team sendiri. Jadi kita enjoy playing futsal. Suara dia macam DJ Sina apa ni yang cinta-cinta ni. Saya kalau kita bawa dia untuk masukkan jadi suara cinta. Tapi dia dah 4 year dah. Tapi kalau bercinta macam mana ni? Oh, wah. Kita masukkan ni. Okay, kalau macam sister Rahul sendiri. Ya, saya. Masa cakap tadi adalah first time main futsal. And join futsal pun disebabkan, boleh cakap disebabkan kawan juga. Tak. And main-main futsal terus masuk tournament. Yes. Tapi maybe kat situ dah masuk tournament tapi berasa dah minat sikit. Ataupun macam mana boleh ceritakan pengalaman first time masuk futsal? Honestly lah, sebenarnya waktu first time turun training tu, dah ada niat nak tarik diri dah. Kenapa? Sebab tak sangka lah, tough juga training dia, patutlah sister Pia tak turun. Macam tak sangka lah macam se-tough itu. Tapi yelah, RS sebagai captain RSFC tu, dia pandai lah bagi kata-kata sikit, pujuk-pujuk sikit. Lepas tu training boy punya, tak tahu nak cakap training lah, memang sehari tu bangun esok kejang tu kaki. And ada rasa minat tu ada, mungkin boleh dipupuk lagi. Cuma nak masuk pada tournament yang besar sikit tu mungkin perlukan masa lagi untuk training lah. Macam tu. So, okay, adakah tim ni ditubuhkan untuk IRKHS Championship saja ke atau sebelum ni pernah main? Oh, sebelum ni kita tak ada lagi nama ni. Kita aku tak tahu dia dengan suara dia. Sorry. Ha, dia macam dia macam dia buat DJ. Nak tidur. Okay, sorry. Teruskan. Kita bawa nama kuliah, bawa nama kos kita, bawa nama mahala. Tu je, tak ada yang nak buat nama sendiri. Sebabnya macam kita lebih kepada open kan. Just untuk selection sahaja. So, kita buat je nama apa pun, doesn't matter. As long as kita ada tempat. So team ni korang buat memang dah kenal each other ke atau just tarik-tarik korang berikan team? Both. Dia ada kenal, dia tak kenal. So macam ni korang dapatkan chemistry tu? Melalui training dalam game tu sendiri. Tapi tak semudah yang disangka lah. Benar. Kita melalui beberapa proses yang sukar jugalah untuk ada chemistry. Aku rasa macam semaphobia ni. Kita dah masuk slot games on formal. Yang more santai. Okay, so maksudnya maksudnya dapatkan chemistry tu dari segi training dan and dalam game tu sendiri. Sebab kalau boleh Iman nak tambah jugalah kan. Kalau boleh nak tambahkan, kita orang sebenarnya training bukan training yang banyak beberapa hari, tak. Even Masri pun just turun boleh dikatakan sehari je training. And sebab tu nak dapatkan chemistry susah. Tapi alhamdulillah in game sendiri, hari game sendiri kita dapat apa macam cakap, dapat chemistry sangat kuat lah antara satu team RSFC ni. So training korang macam mana pula? Maybe Pia boleh ceritakan sikit. Maksudnya training macam mana tu? Macam tak turun training. Dah power. Kenapa nak training? Tak sini, saya tak in favor sangat dengan training. Sebab bila kita student, kita ada homework, kita ada task to do. Esok kelas. Jadi agak susah. Habis tu macam ni, it's just that you just maintain your fitness saja. How you maintain your fitness? Jaga makan. Lepas tu cuba untuk buat physical activities. Tak semestinya tak turun training, kita tak buat apa-apa. Kita just lying on bed. Kita buat activity yang membuat boleh kita bergerak. Contoh.
pergi ke luar jalan kaki kan? Yes. Turun tangga. Satu bilik. Satu bilik. Dia nak promote tu. Bila boleh kita nak promote lagi. Boleh lah tengok. Okay, tapi kalau macam Sister Ross sendiri, maybe boleh ceritakan pengalaman training tu macam mana? Uish, tak tahu nak cakap lah. Saya ingatkan keeper ni biasa-biasa je training dia. Tak nak tahu dia adalah keeper. Oh, kita promote pula keeper. Okay, macam saya pun training sehari, lepas tu tambah lagi sehari yang memang specialize untuk saya dengan Naimah je sebab kita orang tak turun sama ni. Homework banyak. Homework lah. Okay, lepas tu. Salah homework pula. Aku lain nak pilih ni, kau lain salah homework. Okay, lepas tu. Waktu tu macam turun lah, ingatkan biasa-biasa je lah ikut diorang lari sekali apa semua. Tiba asingkan, okay, player biasa main pas bola je. Dan tiba-tiba yang keeper ni kena belajar tangkap bola. Almost 1 hour jugalah tangkap bola saja. And then lari macam kan kat, tapi tak adalah tiang gol. Cuma lari antara tiang gol tu pas-pas-pas. Oh semput gila lah, memang cakap tu memang semput lah. Memang tak sangka pun macam boleh penat macam tu. Sebab macam petang tu terus pergi friendly kat luar. Macam wah, macam ni rupanya orang main futsal memang stamina dia orang. Mantap. macam korang position apa? Kalau aku ada main defender, ada main attacker, tapi macam kebanyakannya defend lah aku kan. Tapi maksudnya kalau nak cakap training tu macam Rahul sendiri cakap, training tu sekali je turun. Tapi sebelum tu ada turun untuk main-main sesaja sebelum kenal dengan team. Ada main sekali malam tu balik dekat MSC, main dengan team-team yang dah hebat lah, macam Brothers pun ada kan untuk ajar. So maksudnya kat situ dia position apa pun, tapi kalau kau first timer, kalau kau belajar boleh lah maksudnya. Macam sis sendiri. Saya main position apa? Ush. Top scorer, bye. Okay. Tapi saya memerlukan teammates lah untuk support saya. Sebab saya mengalami kesukaran bila saya cuba untuk score tapi saya tak masuk. Yelah, it's luck kan. Kalau kita masuk tu kira rezeki kita lah. Kadang kita cuba. Lepas tu kalau tak masuk, what can we do kan? Yes. Jadi kawan-kawan, saya perlukan kawan-kawan untuk SC saya. Dan bila saya dapat bola tu, saya cuba untuk buat yang terbaik, beri yang terbaik untuk team. Okay, so kita dah cakap banyak sangat. So kita nak cheer, lepas tu kita nak bagi laduan ke Azan ni lagi. So stay tune di RNFM Radio Campus Unlock. Hello, Assalamualaikum. Kita kembali lagi selepas berita panjang tadi. Bersama saya Hashid. Saya Naima. Dan kita ada tambahan guest kita. Mungkin boleh kenalkanlah dua orang guest ni. Jemput. Silakan diri dulu. Hai, Assalamualaikum. Nama saya RS Azira. Boleh panggil RS. Ni kawan saya. Assalamualaikum semua. Saya Dini Imah. Kawan dia. Mungkin boleh daripada departemen mana? Okay. Asal mana? Saya sekarang 4th year. Alhamdulillah. Bukan. Second year. Kita terima je second year dia. Political science. Asal tanah merah tak adalah. Sorry, sabar. Sorry. Tak juga Kelantan ni. Future Kelantan. Oh. Astaghfirullah. Okay, saya Alhamdulillah. Di daripada Banner, Kelantan. First year. Yes. Ramai 4 year kat sini. Tapi kita nampak muda lagi kan? Di sini. Okay. Tapi ingat lagi lah, RS ni pernah jadi guest kita. Pernah datang. Siapa? Futsal juga. Masa futsal. Ya ke? Bukan lah. Kita bawakan dua sukan yang beza malam betul. Tu. Futsal dan juga lagi tak ingat. Track. Yes, raga. Okay, so kita nak tanya dulu lah. Dini boleh ceritakan dulu position dalam futsal. Okay, so kalau dalam futsal. Ya, kakak. Saya gila, guys. Okay. Kalau dalam futsal macam standard, kita macam boleh rotate lah. Tak semestinya tetap. So, kalau game kita yang solo ni, recently ni, kibu pula lah. Tak, mid kot. Main turun. So macam backup depan, backup belakang.
Power. Yang backup yang power sebenarnya. Oh. Sebab dia kena tahu banyak skill. Betul. Aku dia tak suka bercakap. Okay. Ares? Saya. Where are you? Saya lebih kurang je yang ni. Macam striker tapi turun bawah agak. Lebih kurang lah. Tapi banyak kita harap kat dia untuk gol-gol tu. Kita mengharap semuanya. Apa yang tiga-tiga ni? Empat ni. So sekarang ni dalam satu tim korang ada 5 orang. So overall berapa? Satu tim 8 orang tapi yang main untuk first tu main dalam court tu 5 orang lah. Satu keeper, 4 pemain. So mana lagi yang kurang? Kalau datang kecil lagi 3 orang. Kata 8 orang satu tim. Empat. Dia lima dah ni. Tiga Shakura, Liana dengan Zati. Liana dengan Zati tu diorang, sebab diorang busy latihan apa? Air Force. Shakura dia ada assignment. Saya rasa Assignment biasa. Kombor. Tak ada asal kombor korang. Okay, so kita nak cerita pasal tournament masa hari tu lah. So mungkin korang boleh cerita lebih dekat apa ni, macam mana kita nak cakap, memori yang best yang masa tournament tu, korang alami masa air kecil. Memori indah kan? Tak kisahlah memori indah ke memori tak indah. Memori indah kita main bersama. Ini betul-betul kecoh. Dia ada dua-dua lah. Lebih kurang macam tu kan? Tapi memang situation at that time memang very hot lah. Sebab main kat tengah-tengah panas. Lepas tu macam bila panas tu, we can't do anything. Instead, memang panas tu panas daripada tapak kasut. So kalau macam panas sini, kita boleh cek berkebas sikit kan. But for dia main kebas dia. Tapi kalau panas daripada kaki tu, tak nak buat apa. Macam tahan je lah. Macam tu lah kan. So maybe boleh ceritakan macam kadang-kadang kita main dalam keadaan cuaca yang panas. And then emosi pun mesti tak akan terjaga. So boleh ceritakan macam mana antara team masa tu. Walaupun dah tahu. Okay. Nak dengar RS. Nak dengar RS juga. Lah, bagus cakap. Main tengah panas eh. Sebab macam saya pun biasa kalau ikut tournament pun tak adalah sepanas tu. Sebab yang tu memang dari awal pagi. Lepas tu tambah lagi kita memang sedia maklum cuaca sekarang sangat sangat panas. Betul. Just today pun dah 38 darjah Celsius. Macam sangat panas. So kata pasal emosi, biasa dalam futsal. Tambah lagi kalau perempuan ni main kecoh kan. Kalau macam ada benda macam bola, tak ada orang pun tapi jerit. So macam nak kata emosi tu okey je. Sebab kalau kita orang sampai jerit ke gaduh, tak ada. Sebab even after, macam sebab grouping tu satu team dia akan main 4 games. Sebab ada 5 teams overall. Tapi kita orang macam still having fun lah. Bila macam certain times tu, macam bila kita, sebab ada satu je bolos, kita orang punya goal. Kita orang punya keeper hebat sangat lah. Dalam tournament tu satu ke? Yang lain semua clean sheet. Kan? Semua tu pun orang pasal sendiri. Tu pun sebab tu pun sebab kita orang masih. Okay, tak. long short story, sebab time tu stamina dah out. Sebab kita orang main 2 game straight. So yang satu tu dia baru main, yang dia golkan satu kat orang tu. Alah nak kata kita orang hebat, tapi begitulah cerita dia. So macam okay je kot, kita orang still boleh motivate each other. Support each other. Itu paling penting lah. Kita orang sentiasa ingatkan lah, kecil, senyum. Macam tu. Pia punya emosi lah paling bagus sekali. Terkawal. Okay, nak cerita pasal emosi tadi lah. Masa korang kan macam korang buat team ni kan, korang bina team ni kan, macam kita ambil-ambil orang tu. Ada konflik tak masa tournament ke sebelum tournament ke? Tak ada. Saya tak kisah sangat selection. Captain. Tak, konflik macam ada gaduh-gaduh ke? Cerita dia kalau boleh saya cerita, team ni macam tadilah, kita orang pun macam, kenapa kita orang boleh having fun time main? Sebab kita orang tak adalah main target tu nak menang. Sebab macam saya sendiri pun macam
Dini pihak kita orang biasa main. Lepas tu yang lain ni semua adalah kawan-kawan daripada program. So saya kata give a try. Mana tahu korang boleh explore dalam futsal ni. Kita tambah minat dalam sukan. Apa, latih hidup sihat macam tu. Cahat-cahat. So lepas tu so macam dia tak ada konflik pun. Sebab dia